أعوذ بالله <سؤال> من الشيطان <سؤال> الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله الحمد لله رب العالمين حمد لله صلاة وسلاما على رسول الله سيدنا ومولانا وحبيبنا وشفينا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه أولياء الله Alhamdulillah terlebih dahulu mailah sama-sama kita membaca ummu kitab al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين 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 يا رب العالمين الحمد لله رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري وأهل العقدة من لساني يفقه قولي Allahumma aftah alayna haikmataka wa insyur alayna min khazaini rahmatika ya arhaman rahimin Alhamdulillah, Alhamdulillah, apa khabar semua? Baik, Alhamdulillah, Subhanallah Bunyi dengung tak? Kau okey je? Okey je ya? Okey Saya kot kena jauh sikit Dengung sikit kan? Biasa macam, biasa ke tak biasa ni? Oh memang biasa <laughs> Jadi mungkin saya ni kuat sikit bunyi mungkin speaker kat sini eh uh, ha, Tak apa Kat situ walau bagaimanapun insyaAllah uh, Semuanya baik Baik saja dengung pun <laughs> Jadi Alhamdulillah Subhanallah uh, Terlebih dahulu terima kasih kepada UEM Betul kan? Mana-mana <laughs> nampak logo UEM ni Ha, kalau kat Negeri Sembilan tu melintas je taman-taman besar tu UEM. Dia developer yang tarian terbesar di Malaysia kan. Ha, uh, baru saya tahu tadi plus pun bawah UEM juga ya. Oh, Masya Allah. Jadi balik ni saya dapat tu free tak ni? <laughs> Kau ada kad dia ke kan? Okey, subhanallah, alhamdulillah. Terima kasih pada pihak UEM atas jemputan ini. Uh, walaupun uh, saya tengok asalnya penceramah Al-Fadila Usazah, Datuk Ustazah Hafizah Musa kan. Jadi um, Alhamdulillah dalam keadaan yang agak last minute juga. Tapi Alhamdulillah kebetulannya Allah Ya Jamik Ya Maha menemukan kitalah pada hari ni. Kebetulan memang ada turun ke Ampang. Ha, cuma petang ni je satu ada rakaman. Jadi memang kosong antara tengah ni. Subhanallah Alhamdulillah. Alhamdulillah. Kita dikumpulkan oleh Allah subhanahu wa ta'ala. Okey ya? Eh? Boleh ya? Eh? Dikumpulkan di sebuah taman syurga Allah. Walaupun kita ni semuanya masing-masing ada cerita masing-masing kan? Aa, cerita apa sekarang ni? ni? Cerita raya. <laughs> Bawah tu dah ada lah tu tempat main congkak lah apa lah tu kan? Replika Adil Fitri tu kan? Ha. Sekarang ni orang duk bercakap pasal cerita raya Kan baju raya, biskut raya, mood raya dah ada betul tak? Ha, tak boleh tipu dah Tinggal lima hari je lagi ha. Tapi Alhamdulillah Pihak ha, surau Saya kira ni anjuran surau lah ya UAM, Masih lagi meneruskan Dan mungkin ini kuliah yang terakhir ke 30 Mei ni ha, Kuliah penutup ni kan Kuliah yang terakhir ha, untuk Ramadan 1440 Haa Maksudnya di penghujung pun walaupun keadaan sibuk macam mana pun kita masih lagi uh, disusun oleh Allah Subhanahu Wa Taala untuk berada di tempat yang terbaik di atas muka buminya iaitu di taman syurganya. Mudah-mudahan dengan kita memaksa diri kita semua ini pada saat ini untuk berada di sini Allah melihat usaha kita, Allah melihat ikhtiar kita, Allah melihat pengorbanan kita. Insya-Allah mudah-mudahan Allah pun akan pilih kita untuk berada di syurganya yang sebenar di akhirat kelak. Amin ya rabbal alamin. Alhamdulillah. Jadi tajuk saya hari ini diminta iaitu Ramadan meraih takwa. Ha dah banyak kali dah sebut ni kan tajuk sama je belaka ni kan. Itulah tajuk yang paling glamour di bulan Ramadan. Bagaimana Ramadan ini nak membentuk takwa. Tapi saya hari ini sebab dah last dah ni, dah hujung dah ni kuliah yang terakhir. Kemudian malam tadi dah malam 25 hari ni, 25 Ramadhan tinggal 5 hari. Saya kira nak buat satu muhasabah. Adakah kita dah berjaya meraih taqwa? Pasal macam mana nak raih taqwa tu, banyak dah ceramah. Banyaklah kita dengar, betul kan? Nak raih taqwa daripada puasa tu sendiri, daripada tarawih tu sendiri, daripada sedekah, daripada apa... Uh, kita uh, kita faham puasa ni imsak. Imsak ni bukan menahan daripada makan dan minum saja. Imsak juga mulut, imsak mata, imsak telinga, imsak tangan, imsak kaki. Jadi bagi kita muhasabah, adakah kita ni hanya imsak perut saja? Maksudnya hanya menahan lapar dan dahaga saja. Kalau kita tak boleh menahan lidah kita daripada berkata keji, mengumpat ke menghina ke mengata ke sekarang ni nak mengata tak nampak keji sangat tak nampak teruk sangatlah mengata tu sebab melalui tulisan kan lagipun orang tak kenal lagipun buat fake account h ha, kan kalau bab yang okey-okey guna account ni yang betul tak nak marah-marah nak maki hamun tu kan pasal artis ke pasal apa apa ke ha, dia guna fake account ha, contoh pasal politik ke walaupun manusia tak tahu Akaun ni milik siapa Tapi Allah dan para malaikat Confirm tahu Tetap akan dicatat Subhanallah Jadi Kalaulah kita belum mampu nak menjaga Lidah kita daripada berkata yang kesat Menyakiti hati sesiapa Termasuklah mungkin menyakiti hati suami ke Menyakiti hati anak-anak ke Menyakiti hati kawan-kawan nak -kawan sekerja ke Wallahualam Kita belum lagi dapat meraih darjat taqwa tu ha. Dan sekarang untuk kita memahami Apa itu takwa sebenarnya Yang kita duduk sebut takwa-takwa Kita ni orang yang bertakwa tak ni ya ha. Berani tak nak declare Alhamdulillah Ahli ni orang yang bertakwa nak lalu ni oh, Kan bila nak lalu Tepi sikit orang bertakwa nak lalu Tepi sikit orang beriman nak lalu ha. kita sekarang ni, kita kita boleh mengaku kita ni siapa? Kita seorang Muslim Berani tak mengaku Muslim? Beranilah kan? Apa bukti Muslim? Islam, agama Islam Kita tahu Muslim ni satu agama yang bukan di dalam saja Tapi Zahir pun nampak Muslim Betul atau tidak? Anak saya pernah lah tanya Kan dia tengok orang Melayu tapi tak menutup aurat Free hair contoh kan ini saya bagi contoh saja Bukan unsur mahina, tidak ya Lepas tu dia tanya uh, Umur tujuh tahun kan Dajjal satu Umi, itu orang Islam ke tidak? Orang Islam lah tu Orang Melayu kita orang Islam Bukankah Islam tu wajib pakai tudung? Ya, wajib Lepas tu dia tak pakai tudung Dia Islam ke tak? Islam Nampak tak dia keliru kat situ? Kalau tak pakai tudung pun Islam Maksudnya boleh lah tak pakai tudung Uh, faham tak? Lepas tu saya kata wajib kalau tak pakai tudung berdosa, berdosa. Habis tu kenapa dia tak pakai? Ha, kan? Jadi sebab itu Islam ini satu agama kalau kita tengok Ikraru bil lisan disebut dengan lisan. Asyhadu alla ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah. Lepas tu al-amalu bil jawarih al-iqraru bil lisan Sekejap um, Islam ini yang pertama disebut dengan lidah Al-Iqrah bilisan berikrah bi dengan lidah Wa Wa Tak ingat pula kalimah tu Wa isbati Laisal iman Bitamani walaki ikra... Bil Iqrar bil qalbi Ikra dalam hati Itasdikun bil qalbi Membenarkan dengan hati Hati membenarkan Kemudian lidah pun menyatakan ya saya orang Islam mengucap syahadah. Kemudian yang ketiga al al i, wal amal bi jawarih dan juga dibuktikan dengan perbuatan dengan jawarih. Jadi kalau setak sempurna tiga ni hanya pada hati je. Ya saya beriman kepada Allah. Ya saya beriman kepada Rasulullah. Saya beriman uh, syurga itu benar neraka itu benar. Saya tahu ini perintah wajib Okey, dia dah cukup dah tu pada lidah tu. Saya tahu menutup aurat ini wajib. Saya tahu solat ini wajib. Lidah pun cakap, hati pun beriman. Tetapi dia tidak beramal dengan jawareh. Faham tak? Dia kata, ya solat itu wajib. Tapi dia tak semayang. Cukup tak syarat dia jadi orang Islam? Ya, tak cukup. Sebab apa? Pergi pula kepada rukun rukun Islam. Betul tak? Rukun Islam ni ada lima kan? Syahadah, kemudian salat, kemudian puasa, zakat, lepas tu haji. Kalau satu je kurang, maka dia adalah kelima-lima ini saling melengkapi. Tak boleh. Empat tolak satu, kuat lagi. Saya cuma tak semayang je. Empat lagi saya buat. Empat tolak uh, dua, tak. Empat tolak satu, jawapannya kosong. Bat rukun Islam, empat tolak satu, jawapannya kosong. Bukan empat. Lima tolak satu, jawapannya Bukan empat tapi lima tolak satu jawapannya kosong. Bukannya oh, empat kuat lagi masih lagi stabil. Tak. Bila sebut rukun Islam nak mengaku Muslim mesti kena lengkap rukun Islam. Lepas tu orang tanya macam mana dalam bab haji saya memang tak mampu. Pasal kemampuan ni memang kita kena jujur dengan Allah. Memang kita kena jujur dengan diri kita. Betul ke kita tak mampu? Ha, contohlah mati esok kan? Esok-esok mati. Memang akan matilah Bukan esok tunggu raya dululah kan ha, ha. ha. Sebab tu tak boleh sebut esok mati Esok-esok ha, ha, Macam tu Kita memanglah takut nak mati Semua orang takut nak mati Kalau saya tanya ada siapa yang ready dah nak meninggal Nak mati Oh tak ada Sebab amalan kurang sangat Dosa banyak lagi Tapi masih sama tak berubah juga kan Takut-takut ha. Okey Contohlah bila dihisap dalam kubur kan Cek pasal lima rukun Islam ni Eh, puan kenapa tak pergi haji? Tak mampu. Rumah besar, kereta besar. Contohlah kan. Pergi Langkawi boleh? Korel banyak. Tu kos tu, beg kos tu ada. Ha, kasut. Umpamanya begitu. Umpamanya masa itu yang jawab mampu tak mampu pergi haji ni bukan mulut tapi amalan. Contohlah pula tanya orang lelaki. Tuan, kenapa ni tak pergi haji ni? Haji kan kalau mampu, saya tak mampu. Tuan merokok tak? Merokok. Ha, contohlah ni ya, bukan beli siapa-siapa. Berapa tahun merokok? 20 tahun. Baiklah, akan dikira. Sehari berapa? RM10. Contohlah, sebulan? 300. Takkan nak kalkulator juga kan? Ha, congok je lah, 300. Setahun kali 12 jadi berapa? ha, Saja je ni Nak suruh hilang ngantuk kan ha. Jadam berapa kau 300 kali 12 bulan ha? 3,600 ha. Matematik dah tinggal lama dah kan Kalkulator je belaka Okey, 3,600 Kalau tabuh haji cukup 3 tahun 3,600 boleh 10,000 betul tak Ha. Nama terus naik dalam giliran Soal nama tak naik-naik Tapi dah cukup RM10,000 Itu barulah terlepas Maksudnya kita dah cukup dah basic Untuk dipanggil masuk list Walaupun kita daftar Memanglah keluar tahun 60, tahun 70 kan Tapi kalau kita dah cukup basic yang RM10,000 tu Dia akan naik mungkin tahun depan cepat Panggilan tu cepat Tapi kita duduk berhujah tu lah Lambat lagi tahun 60 lebih Duk ketak tahun 80 lebih Sebab basic tu lah yang kita masukkan RM1,300 masa daftar haji Tak naik-naik sebab itu sebelum kita nak kumpul harta untuk perkara lain Penuhkan dulu syarat tu Kemudian insya Allah barakah harta yang lain-lain tu akan bertambah-tambah Faham tak maksud saya? Dia bukan mulut saja yang cakap Ya Allah aku tak mampu Aku tak mampu Sedangkan kita boleh beli rumah yang besar Bayar ansuran berapa ribu sebulan Kereta yang besar Kita boleh beli barang kemas Kita boleh beli rantai gelang Kita boleh beli itu beli ini tapi kita tak boleh menyimpan untuk simpanan besi untuk dipanggil masuk untuk haji. Kalau meninggal tu dikira memang tak buk, dikira tak sengaja. Tapi kalau kita tak pernah memenuhi yang asas basic tu maksudnya sengaja tidak mahu menunaikan rukun Islam yang kelima iaitu menunaikan haji. Ha, faham tak? Subhanallah. Sebab itu bila kita pergi kepada belum pergi takwa, saya kita baru kupas tentang bab Islam. Sempurna tak Islam kita? Kalau sempurna lima tu, kemudian termasuklah perkara-perkara yang wajib yang lain. Sebab apa? Tak ada pun rukun Islam tu menutup aurat. Ha, jadi tak tak wajib dah menutup aurat. Bak solat wajib tak menutup aurat. Jadi apa-apa yang mewajibkan, sesuatu yang wajib itu sempurna, maka menutup aurat itu jadi wa wajib. subhanallah. Okey. Jadi tadi saya tanya, berani tak kita mengaku kita sebagai muslim? Alhamdulillah insya-Allah naik tingkatan tinggi sikit lepas muslim mukmin berani tak nak mengaku kita ni orang mukmin orang beriman rasa cukup tak syarat kita jadi orang beriman ni eh? ha sebelum tajuk kita hari ni nak bincang laan lakum tatakum mudah-mudahan jadi orang bertakwa nak mengaku orang muttaqin ni subhanallah naik tingkatan yang lebih tinggi sikit iaitu mukmin Orang yang beriman Apa maksud orang yang beriman? Hadi Nabi SAW Laisal imanu bitamani Iman ini bukan omongan kosong Ataupun angan-angan Walakin ma wuqira fi qalbi Tetapi apa yang disebutkan Diikrarkan dalam hati Wasaddaqahu amalu Dibuktikan dengan perbuatan Contoh Kita beriman Kita yakin Iman uku iman ada berapa? Enam kan? Beriman kepada Allah Beriman kepada malaikat kalau nak pergi kepada beriman pada malaikat, percaya tak ada malaikat kiri kanan roket antik yang mencatat amalan kita? Waktu kita mengumpat, masa tu kita percaya tak ada malaikat kiri kanan? Uy, memang tak ingat. Masa tu iman kita memang sama ada-ada ataupun memang nipis sangat. Ha. Kalaulah kita betul-betul iman tu, memang yakin betul ada malaikat duduk catat ni, kita ni, uish janganlah catat. Oh kan. Sudah ada dicatat. Ha. Dan kita mahu memadamkannya. Subhanallah. Kalau kita dengar orang kata kan, benda yang lalu memang tak boleh nak diubah, tapi dosa yang lalu boleh diubah. Betul atau tidak? Dengan taubat, dengan istighfar. Subhanallah. Tapi siapa yang mempermainkan malaikat? Ah ha, tak apalah. Catat nak catat catatlah. Apa ni saya istighfar. oh kan contohlah kan. Mempermainkan taubat dia sengaja buat dosa Kemudian dia sengaja tak takpelah Lepas ni kita taubat dah sama-sama Ada orang yang berfikir macam ni Allah kan maha pengampun Tapi bila dia dah bermula dengan mengejek taubat Mempermainkan taubat Na'udzubillah awal-awal lagi taubatnya ditolak ha. Tapi kita lepas mengata Rakan sekerja contohlah kan Bos ke apa ke kan ha. Boleh bonus tak ni raya ni Dapat tak bonus Oh dapat pun dah habis oh, Ciput sangat Oh Itu ayat yang bersyukur ke Ayat pasrah tu Alhamdulillah. Alhamdulillah Ada kerja Lepas tu ada bonus Alhamdulillah Subhanallah kan Tapi bulan Ramadhan ni Yang kita kerja Bonus daripada Allah lah Kan Allahu Akbar Ustazah ha. Betul lah Apabila bonus kita sikit Lalu kita pun sabar Kan Nabi sebut Ramadhan syahrul sabr Ramadhan adalah bulan sabar. sabru sawabuhu jannah. Dan sabar itu ganjarannya adalah syurga. Sebenarnya kita kalau dapat bonus separuh gaji pun tak cukup lagi. Dapat bonus sebulan gaji, dua bulan gaji pun takkan cukup. Betul atau tidak? Takkan cukup. Ah, ha, mula tambah, mula biskut raya ada enam balang. Dah dapat sebulan gaji, tambah lagi senarai biskut raya. Bang, balang pula tak cukup. Ha, kan mula-mula tu Lepas tu okey balang Tambahlah balang beli pula tapuai kan ha, Baru tahan lama Biskut ni boleh tahan tau depan bang Kalaulah uh, balang biasa tak tahan Kita nak tahan setahun ha. Ok dah beli balang Terlebih lah pula tak cukup dua lagi Bang tambah biskut lagi ya eh. Terlebih balang pula Balang warna purple letak atas meja Tak sesuai lah bang dengan kapet ha, Kan Kapet pun tukar. Lain sangat lah dengan langsir Langsir pula tukar Nak sebut kalau kita ni kan Bergantung kepada nafsu Bergantung dengan keinginan Memang tak pernah puas Walaupun Nabi kata kamu diberi Gunung emas yang pertama Sudah tentu kamu nak gunung emas yang kedua Akhirnya orang yang kaya Orang yang cukup Iaitu orang yang ada sifat qanaah Syukur apa yang ada dan ini sangat mahal ini sebenar-benar kaya Iaitu kaya yang sebenar syukur apa yang ada Miskin yang sebenar tak cukup-cukup apa yang ada Sebenarnya kereta dia memang dah elok dah Dah sedap dah kan Kereta apa contoh Myvi ke ha, Dah sedap dah Myvi gemuk kan ha. Yelah lebar lah Myvi tu kan Berbanding kanc kancil kurus sikit kan ha. Kan katak-katak kembung kan Myvi tu kan katak maksudnya Ha. Kancil kan memang solid je kan kecil. Sebenarnya dah selesa dah Tapi sebab kurang syukur Asyik tengok kereta orang lain Dia dalam Myvi yang sedap pun Dia terseksa Bang bilalah nak beli Asyik melintas je tu kan Nak pula intai wellfire. Ha, Contoh lah kan Tak intai kecik-kecik Lalu wellfire merana Lalu wellfire Ya Allah sakit mata tengok Ha tapi kalau ada sifat qanaah syukur apa yang ada ini salah satu cabang iman sifat orang yang beriman dia akan menikmati wah seronoknya wah alhamdulillah maksudnya memang dia tengok kereta impian tu tapi tak membuatkan dia me merana subhanallah jadi bila kita sebut pasal iman nampak tak nak mengaku mukmin pun kita tak lulus sebab yang pertama tu beriman kepada Allah tu kalau kita kupas tu memang banyaklah luas sebut beriman pada malaikat tu kalau betul yakin malaikat ini sentiasa ada tak pernah tinggalkan kita, takkan mampu buat dosa di tengah malam. Waktu tengah malam duduk sorang-sorang dalam bilik contohnya. Betul kan? Lepas tu duduk sorang-sorang kat rumah pun takkan mampu minum berdiri. Walaupun anak tak ada masa tu kan. Anak tak ada elok semua tak ada, duduk tepi kopi kan tekan go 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 go. Dengarlah suami tu kan seret kaki datang dapur Terus duduk. <laughs> Nak jadi isi solehah kan? Maksudnya kita kadang tu buat sesuatu bukan kerana yakin adanya malaikat ataupun perkara gaib ataupun dicatat. Kalau kita yakin kita dicatat semua kebaikan yang kita buat walaupun kita duduk seorang-seorang kita akan buat akhlak yang baik tu. Tetap minum duduk, tetap makan duduk, tetap duduk sopan dalam rumah walaupun seorang-seorang di. Sebab itu di antara tanda-tanda seseorang itu berbuat sesuatu kerana makhluk antaranya adalah bila bersama dengan makhluk dia rajin beribadah. Bila bersama dengan Al-Khaliq iaitu dengan Allah saja masa tu manusia tak ada dia malas nak beribadah. Dan sifat ini ada pada kita. Perasan atau tidak? Contoh kalau kita pergi semayang, isyak berjemaah ataupun maghrib berjemaah, kita duduk dekat masjid. Lepas tu orang bangun solat lepas maghrib, orang solat ba'diyah. Kita bangun tak? Dah semua orang bangun kan? Betul tak? Malulah pula tak bangun. Ha, dah lah ustazah. Ha, contoh lah kan? Ustazah pergi. Memang kita pun akan bangun semayang sekali. Tapi kalau kat rumah agak-agak semayang tak tu? Berat ke ringan nak solat ba'diyah tu? Berat. Berat. Setengah orang, kalau kalaulah tak ada orang yang melihat, susah nak bagi sedekah tiba budak tu datang depan kita pula ada orang pula nampak ish malulah kalau tak bagi ha bila buka pula beg duit tengok-tengok ada tengok ada RM10 je kita cari yang singgit ha tapi tak ada kan bagilah juga kan malu dah buka beg duit ni nak cakap ramai mana orang bila bersama dengan makhluk dia jadi buat ibadah tapi kalaulah kita berada dalam situasi tu kita bangun solat sebab orang ramai sebab orang tengok segan Lepas tu kita istighfar lah mudah-mudahan Allah terima. Sebab apa meninggalkan sesuatu kerana manusia itu riak. Buat sesuatu kerana manusia itu syirik. Faham tak? Meninggalkan sesuatu kerana manusia. Contoh, kita kata kita tak nak lah bangun. Kita nak bangun solat uh, sunat ni tiba-tiba rasa macam lain macam je. Rasa sengiau je. Rasa macam riak. Mari rasa riak. Ha, masa nak sedekah rasa riak je. Ada orang kata, kalau saya kalau dah rasa riak tu saya tak buat lah. Faham tak? Ha, bila semayang daripada riak baik tak payah buat. Ha, sebenarnya bila dia tak jadi nak solat sunat tu, kerana takut riak pada manusia ni itulah riak. Ha, tapi kalau buat sesuatu kerana manusia, memang dia semayang kerana manusia. Bukan dia tinggalkan sesuatu ni. Ini isu tinggalkan tadi. Dia nak sedekah, lepas tu main rasa riak. Memang rasa riak. Lagi-lagi orang nampak. Betul kan? Lepas tu kita pula terambil RM50. Lagi besar riak tu. Tersalah sebenarnya. Tertukar. Kan dekat singgit RM50. Ya Allah, RM50. Ha, tak apalah, aku kan bos. Malu lah kat orang bawah kan. Aduh, dah masuk tu kan. Rasa riak. Tapi kalau kita cancel. Ish, aku ni dah riak, cancel tinggalkan sesuatu kerana manusia itulah riak. Ha, tapi buat sesuatu. Asalnya tak niat langsung nak sedekah. Tapi sebab orang semua tabung pula lalu kat depan kan? Hai, kan sedekah senyum saja cakap apa? Senyum je. Ha kan? Sedekah senyuman. Pasu kita buat tu memang bukan sebab apa sebab manusia, maka itu adalah syirik melakukan sesuatu kerana manusia. Tapi tahap syirik yang khafi, syirik yang kecil. Subhanallah sebab itu kita nak kupas pasal rukun iman tu kan Belum pergi kepada beriman pada hari Kiamat beriman kepada Al-Quran Al-Quran ni kan sebagai panduan hidup kita Betul kan manual, manual kehidupan Tapi banyak kita tak rujuk Al-Quran Banyak kita tak ikut apa yang Al-Quran suruh Al-Quran perintah dan sebagainya Contoh kalau kita beli Lego kan Anak kita pasal dia nak bina binaan macam Lego tu Dia akan buat apa? sekejap-sekejap tengok manual tengok bina sikit tengok te kalau dia tak tengok boleh bina tak tak boleh jadi kita nak membina diri kita sebagai orang mukmin dan orang yang bertakwa memang al-Quran adalah rujukan apa pun kita tengok apa kata al-Quran oh ini dilarang daripada dalam al-Quran Bahkan kita takkan berdolak dalih pun sebab Al-Quran ini adalah ketetapan yang tidak ada excuse. Boleh tak macam ni? Boleh tak macam ni? Ini adalah ketetapan bukan pilihan kita. Apabila Allah tetapkan sesuatu, ia wajib mandatory. Dan kenapa Allah buat wajib mandatory seperti ini? Sebab Allah nak masukkan kita dalam syurganya lah. Ni nak masuk kerja jadi UEM. Ha, kena suruh tu betul. Kan tak dapat kan Zaza? UEM ni kan? Susah tak nak dapat kerja ni dulu? Oh ada yang senang ya dapat macam tu dapat. Bermula nak dapat kerja dekat UEM ni, nak dapat gaji hari ni ni, nak dapat pangkat-pangkat semua ni. Bermula bila lagi ni usaha di bermula? Daripada sekolah tadika dulu ni. Kalau tak lulus tadika dulu kan? Ha, boleh masuk ke darjah satu? Tak lulus lah darjah ha, enam tu boleh nak masuk sekolah menengah Tak. Boleh juga eh? Okey lah. Kalau gitu bermula sekolah menengah lah ceritanya. Maksudnya nak jadi diri kita hari ini ni nak dapat kelulusan apa ni kan bermula daripada tadika dulu. Sekolah rendah, patu sekolah menengah, patu masuk universiti. Dah lama dah perjalanan ni bukan masa interview tu je. Lepas tu cukup lah syarat, interview lulus exam lulus apa-apalah syarat. Lepas tu bolehlah hasilnya masuk ke dalam UEM ni. Ha, nak sebut O-U-M. Ha, tu tempat saya belajar dulu. u -E m ni. Betul atau tidak? Dan ada tak orang yang buat uh, maksudnya tunjuk perasaan nak marah? Apa syarat macam ni, ni nak masuk kerja? Ataupun ada orang yang pergi jumpa bos je, jumpa pengarah, CEO. Ambil lah saya kerja. Tolonglah saya adalah orang yang amanah, tabligh, fatonah. semua kan. Ha, saya ni ni ni. Uh, buktikanlah saya kerja sebulan. Tapi tak menempuh jalan interview semua tu. Agak-agak boleh tak? Tak boleh. Dan tak ada orang petikai pun konsep interview untuk dapat kerja ni. Bila kita nak masuk syurga Allah, syurga Allah lagi mahal. Allah juga membuat syarat-syaratnya. Tapi kenapa kita masih berkira-kira untuk ikut syarat-syarat yang Allah tetapkan. Tapi nak. Bila kita nak sesuatu, betul tak kita sanggup tempuh apa saja? Bila OUM kata, OUM pula. UEM kata, sebagai staff, ini awak punya Syarat-syarat uh, Ataupun ada undang-undang Ada peraturan tak ni? Ada peraturan kan? Kalau lah kita cakap Saya tak ikhlas lah ikut peraturan ni Saya nak mari pukul 10 kerja Yang penting ikhlas Ha ha kan? Lepas tu majikan pun cakap Saya pun ikhlas berhentikan awak sekarang juga hmm. Bila kita masuk je kan? Kita pun ikut semua peraturan sebab itu jadi syarat untuk kita kekal berada di sini Jadi syarat untuk kita dapat gaji Subhanallah Sebab itu kita jangan pertikaikan kepada Allah Bila Allah mewajibkan sesuatu Kita sendiri yang minta syurga Allah Jadi ini syarat-syaratnya Kita sendiri minta untuk selamat daripada neraka Allah Jadi inilah syarat-syaratnya Kemudian syarat untuk kita dapat pahala daripada Allah Adalah syarat-syaratnya sebab ramai orang kita hari ni kata yang penting ikhlas Semayang kau tak ikhlas buat apa Baik tak payah semayang Subhanallah Kita datang kerja hari-hari ni ikhlas tak ni? <guluh> Sebagian besar daripada kita Duduk sebut nak berhenti kerja Dah berapa tahun dah tak berhenti-henti juga Cakap tak sabar nak berhenti Tak sabar nak pencin Betul tak? Tak pencin-pencin juga Maksudnya kalau mulut ni Subhanallah Hati kita pun kadang, -kadang datang kerja terpaksa ni Sebab kewajipan ni Betul tak? kewajipan. Kalaulah bos, contoh pengarah, saya tak tahulah bos kali apa dia. Pengarah kata, kalau pengarah cakap, esok ni hari Jumaat, siapa ikhlas datang kerja, datang. Tak ikhlas, tak apa, tak payah datang. Agak-agak, ramai tak datang. Bos, tak apalah, saya ikhlas kat masjid besok. Ha, saya nak itikaf. Ya, sebab syarat wajib Sakit hati, sedih, konflik macam mana, stres macam mana. Kita akan tempuh jalan ni. Sebab cukup syarat untuk dapat gaji hujung, reward yang kita akan dapat. Subhanallah. Dalam mentaati perintah Allah, dalam meninggalkan larangan Allah, kita tak boleh guna perkataan ikhlas. Ikhlas itu bonus kita akan dapat pahala. Tapi dengan kita buat perintah Allah walaupun tak ikhlas, ia melepaskan kita daripada neraka tak kena hukum tentang meninggalkan solat, meninggalkan tutup aurat dan sebagainya. Masya Allah. Dan ini basic sifat orang Muslim. Muslim maksud apa? Menyerah diri kepada Allah. Ikut je perintah Allah. Tapi ala ala buat, biarlah kita sertakan dengan ikhlas. Ikhlas inilah syarat kepada orang mukmin. Kita datang bekerja sebagai Muslim. Siapa yang datang kerja sebagai mukmin 30 hari dia bekerja, dapat gaji 30 hari bekerja dan dapat pahala 30 hari bekerja. Sebab datang dengan ikhlas Subhanallah Sebab itu kita akan diuji dalam tempoh kita bekerja Banyak tak ujian kerja? Banyak kan? Ha, Masya Allah Okey seterusnya Pukul berapa dah ni? 1.21 Tajuk kita ni Ramadhan meraih taqwa Apa itu taqwa? Kalau kita tengok Definisi taqwa yang disebut oleh Sayyidina Ali radhiyallahu anhu dan juga Imam Hasan Al-Basri dan juga ramailah para ulama ada banyak definisi takwa. Mari sama-sama kita cek kita ni dah memenuhi tak ciri-ciri orang yang bertakwa. Sebab apa kita nak kerja takwa ya? Sebab orang mukmin dijamin syurga baginya tapi tak dijamin selamat daripada api neraka. Maksudnya contoh tadi dia beriman kepada Allah dia beriman sekian-sekian dia cakap saya beriman solat itu wajib tapi dia tak solat maka dia akan diazab disebabkan dia tak solat betul atau tidak Dia kata ya saya yakin menutup aurat itu wajib tapi dia tak mampu lagi tutup aurat dia kata hidayah belum sampai dan sebagainya akhirnya meninggal sebelum sempat menutup aurat maka dia diazab dulu kerana dia tidak menutup aurat contoh sebab itu orang yang beriman cukup syarat masuk syurga. Sebab Nabi sebut walaupun ada sebesar biji zarah akan masuk syurga juga akhirnya. Kita tak bolehlah nak bersenang hati. Tak apalah asal dapat masuk syurga tempoh neraka dulu. Nak macam mana apa salahnya. Ha. Contoh kan. Kalau fikirlah macam tu. Okey baiklah. Sekarang ni ada api. Masuk olor sekejap jari boleh sanggup tak? Olor jari sekejap je. Kita bayar aa, satu juta. Olo holo ni tangan sanggup tak? Bayarlah satu juta pun tak nak hilang tangan betul tak? Ha. Memang kita takkan mampu sebab itu kita jangan main-main guna ayat tak apalah asakan masuk syurga. Kalau terpaksa tempoh nak kena macam mana? Nauzubillahi min zalik. Kita mengharapkan kita direct masuk syurga. Orang yang bertakwa dijamin syurga, diharamkan neraka. Subhanallah. Sebab itu Allah bagi kunian kepada kita sebab Allah tahu kita lemah untuk dapat syurga Allah tanpa dihisap. Kita lemah untuk masuk syurga Allah tanpa tempoh neraka kalau bergantung pada solat kita. Agak-agak boleh gantung tak pada solat kita? Tak. Solat pun selalu lewat. Solat pun kelangka bot. Solat pun tak khusyuk. Awal-awal lagi dah tak khusyuk. Masa kat takbir tu dah tak khusyuk dah. Allahu akbar. Kenapa tak keluarkan ayam siap-siap Awal-awal lagi dah Kan Maksudnya Allahu Akbar Tiba-tiba nampak kipas tak tutup Ya Allah kipas tak tutup hmm. Kita ni kan Allahu Akbar Allah bagi kita haram bercakap kan Waktu, waktu semayang Kalau lah boleh bercakap waktu semayang Bercakap tak? Cakap lagi solat jemaah kan Lawa ke semayang hmm, Kan Siti Khadijah ke apa Imam ni panjang lah ha, Ngumpat Imam pula, ngumpat Bilal pula ha. Allah haramkan kita Membuat sesuatu yang halal di luar solat Makan boleh ni Subhanallah Allah nak latih dalam solat itu Jadilah orang yang sabar Nak fikir apa-apa sabar bertahan dah sikit nak marah ke apa kan tengah semayang Nak marah ni nampak abang Buli adik, boleh tak marah tengah semayang Tak boleh kan Allah melatih sabar dalam solat, Tapi mata tu dicengir-cengir juga. Hmm. Ramai mana orang hanya mampu menahan saja sabar waktu salat. Lepas bagi salam je. Dalam hati tu tunggulah. Sekejap lagi tunggu pas semayang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Meh sini. Ha. Tadi masa umi semayang tadi tu. Kenapa melintas-lintas depan umi ni. Tak khusyuk tak umi semayang. Kalau budak tu pandai menjawab lah Kalau dia tak melintah Mi khusyong ke? Sama kak lagi teruk tak khusyong? Nak sebutnya subhanallah Kita ni sangat lemah Kita ni sangat lemah Bab nak jadi orang yang mukmin Nak jadi orang yang bertakwa Kalau betul lah kan 5 minit je semayang 10 minit kita buat betul-betul Masya Allah Sebab itu nak dapat solat yang khusyuk Bermula daripada bila? Bermula daripada ha, Nak mula daripada bila Nak dapat solat khusyuk Ada yang jawab wuduk Betul tak ha. Kalau seseorang itu di luar solat Tak boleh nak taat Tak boleh nak ingat Allah Maksud Ingat Allah ni Bukan setiasa macam Allah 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 Allah, Allah. Allah. Faham tak Tapi bila Dia mentaati perintah Allah Itu maksud ingat Allah lah tu dia tinggalkan mengumpat, dia pakai tutup aurat, dia kerja dengan amanah. Itu semua mentaati perintah Allah. Itu semua perintah Allah. Itu semua tanda ingat Allah. Insya Allah dia mampu ingat Allah dalam solat. Kalau dari sudut fizikanya bermula daripada wudhu. Bermula daripada wudhu. Ini jalan untuk dapat raih taqwa. Subhanallah. Bermula daripada wudhu, pernah satu ketika Sayyidina Omar radhiyallahu anhu kan. Sayyidina Omar dia ambil wudhu. Orang sebelah tanya, wahai Umar, kamu sakit ke Umar? Kemudian Sayyidina Umar tanya balik, kenapa kau kata aku sakit? Muka kamu pucat sangat Umar. Macam orang sakit. Lalu Sayyidina Umar kata, wahai sahabatku, kamu tak tahu ke dengan dengan siapa aku nak jumpa lepas ni? Maksudnya rasa khusyuk nak solat tu, datang hadir nak jumpa Allah tu masa wuduk. Ha, tu kan dengar beria ambil wuduk tu kan? Tak berhenti-henti kan ha. Bila ambil wuduk dalam ni Memang kita kedengarlah dengar lah air ah, lah apa Sebab itu bila kita belajar ambil wudu, Adab ambil wuduk Adab ambil wuduk subhanallah On the way ambil wuduk tu dah datang khusyuk Kemudian kalau kita tengok dalam kitab uh, Hidayah tu salikin Dalam banyaklah kitab-kitab Sebahagiannya doa itu daripada hadir Nabi Ada disusun oleh para alim ulama Contoh Bila kita basuh tangan kalau tengok dalam kitab-kitab para ulama susun Semua ada doa dia Kita basuh tangan Ada doa dia Ya Allah jadikanlah tangan kananku ini menerima buku amalanku Kemudian basuh tangan kiri Ya Allah jangan jadikan tangan kiriku ini menerima buku amalan Esok kalau terima buku amalan Barakah kita doa Setiap kali nak solat ni Nak ambil uduk ni kita terimalah buku amalan sebelah kanan. Selamatlah kita syurgalah insyaAllah. Tapi na'udzubillah masa tu bukan kita boleh pilih. Simpan tangan kiri simpan tak boleh. Masa tu amalan kita yang akan membuka tangan kita tu. Maka Na'udzubillah azab lah kalau siapa terima buku ni. Sebab itu bila basuh tangan ni memang terasa ni. Ya Allah biarlah buku amalan ni buk terima tangan kanan. Kemudian bila basuh kumur-kumur pula kan. Kumur-kumur pula. Lalu ada doa dia pula. Ya Allah Ingatkan lidahku untuk berzikir kepadamu Untuk membaca kitabmu Doa tu ada semua dalam bahasa Arab Tapi bahasa Melayu pun tak apa Ustazah kan berebut pula Air dalam mulut dengan doa Keluarkan tu dah keluar doa Ya Allah jadikan lidahku ini Subhanallah Pernah baca tak satu hadis Nabi SAW Tak apalah ya saya kupas dari sudut ni Supaya kita nampak Takwa itu satu benda yang abstrak, betul tak? Takwa, orang yang bertakwa. Tapi sekarang kita nak cerita bagaimana proses nak dapat takwa. Kalau Ramadan puasa itu memang proses nak dapat takwa. Tapi bukan puasa menahan perut saja kita sebutkan tadi, mulut, mata, telinga semua kita tahan barulah berjaya dapat takwa. Apa kelebihan orang yang bertakwa? Dalam al-Quran ada 226 kali kalimah takwa. Kalau siapa yang nak cari, tengok mujam yang belakang tu kan. Biasa dia akan sebut bila takwa tu nak cari ayat mana, keluar dalam 226 kalimah takwa dalam Al-Quran. Bagaimana ciri orang yang bertakwa, apa kelebihan orang yang bertakwa, apa manfaat jadi orang bertakwa, subhanallah. Allah sebut, inna akramakum indallahi atqakum. Orang yang paling mulia di kalangan kamu, orang yang paling bertakwa. Subhanallah. Nah Allah berfirman lagi, watazawadu fa inna khairazadi takwa berbekalah kamu. Bekalan yang terbaik adalah bekalan takwa. Jadi orang yang ada bekal takwa, dia tak takut untuk mati, dia tak takut untuk ada alam barzah sebab dia ada bekalan utama. Kalau kita kan nak balik kampung, bekalan apa yang paling penting? <tuk> Hah? Baju raya, dreba. <tuk> dreba paling penting. Ya, yeah tertinggal driver memang tak balik lah. Bekalan paling penting lah saya kira duit lah. Betul tak? Nak isi minyak, nak makan, nak apa semua duit lah. Ha, kalau duit tertinggal, Bek duit tertinggal, dah masuk highway patah balik tak? Memang patah balik lah. Kat bank semua ada dalam tu. Kan? Ha. Kalau duit biskut raya tertinggal, okey lagi. Ha. Kalau orang rumah tertinggal, isi tertinggal, patah balik tak? Ha, oh, tak patah balik. Kesiannya perempuan kat sini. Kena tinggal cantu je. Tu naik bas. Balik sendiri. Tapi nak sebutnya bekalan utama perjalanan di dunia itulah. Kalau tertinggal boleh patah balik. Betul tak ni? Bekalan utama untuk ke syurga Allah takwa. Kalau tertinggal masuk dalam kubur mati boleh patah balik tak? Tak boleh patah balik dah. Subhanallah. Tapi Allah bagi kepada kita Ramadan demi Ramadan untuk kita dapat bekalan takwa, raih takwa sebab Allah tak nak biarkan kita mati tanpa bekalan ni. Allah sangat baik. Allah sangat baik. Allah nak bagi kita syurga, Allah bagi jalan-jalannya, Allah bagi bekalan-bekalannya. Saya nak sambung lagi bab wuduk tu sebab benda ni kita buat setiap hari supaya kita nampak takwa itu abstrak tapi bagaimana prosesnya? Proses ni kita boleh buat setiap hari untuk jadi orang yang bertakwa. Hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sesungguhnya wudu itu apabila kamu mengangkat wudu, mengambil wudu akan keluarlah setiap dosa daripada celah jari jemari kamu sehingga titisan air yang terakhir. Betul atau tidak? Hadis yang seterusnya panjang hadis tu. Kemudian apabila kamu membasuh wajah kamu akan keluarlah segala dosa-dosa daripada setiap anggota mata, hidung, mulut yang terlibat ni sehingga titisan air yang terakhir. Sama basuh tangan hadis tu sampai kaki. Apabila kamu membasuh kaki, akan keluar dosa-dosa yang disebabkan kaki kamu itu sehingga titisan air yang terakhir. Subhanallah. Kalau kita baca firman Allah, bak wuduk ni, Allah menyudahkan firmannya dengan mengatakan kami bukan ingin menyusahkan kamu tetapi kami ingin menyempurnakan nikmat kami ke atas kamu. Saya nak tanya, dosa kan apakah biasanya anggota badan kita yang buat dosa? Mata. Lagi mata kan tengok je Siku pun bergerak Ha kan tengok Kadang mulut tak ngumpat mata ngumpat hmm. Daripada mata kan jatuh ke hati Betul tak Mata tengok rumah orang tu bersepah Masuk dalam kereta tak dandan -dan. Bang rumah dia bersepah kan gaya pun bersepah Mata dosa mata Mata Hidung bila cium benda-benda yang tak elok Benda yang busuk Lelaki cium kita ni daripada bau ni kaum orang perempuan diharamkan memakai minyak wangi Boleh pakai minyak wangi Sebotol pun boleh pakai kat rumah Pakai pada kain semayang Berwangi-wangi lah jumpa dengan Allah tapi bila keluar ni, untuk kita sahaja jangan sampai terhidu, terutamanya kepada lelaki. Kalau pejabat tu daripada atas sampai semua perempuan sahaja, ha, terpulanglah kan. Okey. Kemudian dosa mulut dosa telinga, dosa dua tangan, kemudian dosa kaki. Perasaan atau tidak, semua itu melibatkan anggota wuduk. Betul atau tidak? Maksudnya anggota wuduk hanyalah anggota yang terlibat melakukan dosa. Lutut ada buat dosa ke? Lutut tu diikut kaki tu. Betul tak? Ha. Dan rupanya lima kali sehari Allah bersihkan kita daripada dosa. Melalui wuduk yang Nabi sebut tadi gugur dosa-dosa tu Subhanallah Lepas tu saya pernah baca kajian tentang wuduk ni Ada yang kaji Kalau kita buat dosa sesuatu dosa Bila letak alat Dia letak satu alat Contoh lepas mengumpat kan Ngumpat-ngumpat letak alat Memang negatif, negatif, negatif Charge Mulut yang banyak mengumpat Mengata orang berkata yang keji Mulut itu akan berat untuk berzikir Akan berat untuk baca Quran Memang akan berat Lalu ambil wuduk cas pun bila dicek balik Charge jadi negatif positif Subhanallah Nak cakap Allah jaga kita Melalui solat lima kali sehari Itu belum cerita bak solat lagi Sebab itu kalau kaji Wuduk dari sudut sains Kita akan jumpa penemuan yang hebat Banyak sangat Dan umat Islam sepatutnya umat yang paling sehat Satu melibatkan dosa Yang kedua penyakit berjangkit Biasanya melalui organ mana Mata Hidung, mulut, telinga, tangan, kaki. Betul atau tidak? Ke jumpa doktor, ah ha, penyakit ni berjangkit melalui lutut ni. Melalui siku ni. Ha. Anggota wuduk juga. Sebab itu saintis para para doktor kata, Wai bukan Islam pun kata, umat Islam adalah umat yang paling sehat. Lima kali sehari dia keluarkan kotoran yang ada dalam hidung dia melalui insinsyak. Kemudian melalui komo-komo mulut Penyakit banyak melalui mulut Melalui telinga Betul tak? Tangan, kaki Dan ini anggota yang mana selalu terdedah kepada cahaya terlalu, Selalu terdedah pada udara Kepada kotoran Subhanallah Wudu itu sendiri satu nikmat yang sangat besar yang Allah berikan kepada kita dan Allah jadikan ia wajib tak wudu tak sah solat. Maksudnya Allah ya qahar, Allah ya jabbar, Allah ya hafiz ya muhaimin Allah ya maha memaksa Allah ya qahar ya jabbar Paksa kita melalukan satu rutin Bukan untuk Allah Tapi untuk jaga diri kita Kita subuh tadi sampai zuhur Banyak tak buat dosa Banyak Zuhur sampai asar Banyak tak buat dosa Allah recharge Allah bersihkan kita lima kali sehari Sebelum tidur pun Solat dulu Ambil wuduk dulu Betapa Allah sayangnya kita Biarlah tidur dalam keadaan Sebab itu sunat tidur dalam keadaan ber berwudu Tapi jangan bergaduh pula dengan suami Jangan sentuh saya, saya kena tidur berwudu ha. Tak ada, ambil je wudu Maksudnya bukan semestinya tak boleh batal Nanti saya dah tidur baru boleh sentuh oh, Macam tu kan, sebab nak tidur berwudu Bukan begitu maksudnya Sebelum tidur, sebelum nyawa kita Roh kita keluar, maksud sebelum kita mati sekejap Kita dalam keadaan bersihkan diri dulu Gugurkan dosa dulu Subhanallah walaupun lepas tu bersentuh bersalam ke dengan suami minta maaf ke apa ke tak apa bukannya alamak awak dah sentuh ambil wuduk balik. Ha kan letak bantal bersusun sebab tak nak ni nak tidur dalam keadaan berwuduk. Sebab nak suruh kita bersihkan diri dulu. Subhanallah Allahu akbar. Nampak tak kasih sayang Allah di situ? Nampak kan? Betapa Allah jaga kita. Allah yang hafiz yang muhaimin. Allah yang maha menjaga. Allah yang maha mengawasi kita. Kalaulah... las wuduk itu pilihan. Semayang, semayanglah. Tak wajib wuduk. Agak-agak kita ambil wuduk tak? Tak. Sebab senang. Make up-make up tu kan? Semayang je terus. Bagi berjalan rumah orang tak perlulah nak make up remover lagi terus ni. Eh. Tapi Allah wajibkan wuduk adalah bukan untuk Allah. Untuk kita. Supaya kalaulah kita mati in between tu Kita dalam keadaan dah digugurkan dosa oleh Allah Subhanahu wa Akbar Saya rasa masa dah habis ya? Oh, ada lagi ha, Subhanallah Rasa tak macam lama? Ha, ha, tak rasa ha, Terima kasih ambil hati ya Okey Tapi kalau kat shopping komplek Lagilah kan Rasa sekejap Betul tak? Ui dah zuhur dah Ui dah asar dah yang sakit lutut pun lupa kan Sakit lutut Semayang lima minit terasa Sebab waktu ini adalah waktu yang barakah Masya Allah Tadi kan saya sebut tentang Apakah definisi taqwa Mari kita cek adakah kita memenuhi uh, Sayyidina Ali sebut yang pertama Al-khawf bil jalil Al-khawf bil jalil maksudnya ada rasa takut kepada Allah Takut kepada Allah membawa maksud Makin dekat kita dengan Allah kalau takut pada ular kita buat apa? Lari. Okey, ular masuk dalam rumah kita, kita keluar rumah. Yeah. Okey, takut pada makhluk kita akan lari, betul tak? Itu pun sebab kita kenal ular tu berbisa. Ah ha, ular kita mungkin tak lari sangatlah, kita bertempik je lah kot. Kalau harimau lah kan mana laju kita ke dia berlari. Oh, kita lah. Tapi sebab bermula dengan kenal harimau itu dan tahu harimau itu bahaya. Betul tak? Kalau anak kita setahun lebih jumpa harimau, agak-agak dia buat apa? Ha, dia pergi usap tu kan? Dia pergi main sebab dia tak kenal harimau tu bahaya. Faham tak? Kalau laula masuk dalam rumah, anak kita yang setahun lebih nampak ular dia buat apa? Ha, dia pergi main juga usap-usap. Nak sebutnya, untuk menanam rasa takut kepada Allah, mesti bermula dengan makrifatullah, mesti kenal Allah. Baru ada rasa tanam, rasa takut kepada Allah. Macam mana nak timbul makrifatullah ni, mengenal Allah ni, mesti belajar ba'akidah. Ilmu basic, mesti belajar ba'akidah. Tahu tentang, dalam Al-Quran Allah sebut sesungguhnya, Allah yang maha memberi, memberi balasan ganjaran kebaikan dan Allah juga yang maha mengazab kita ni kan duduk berlindung sedap hati kita ni sebab apa? Allah kan maha pengampun, Allah kan maha pengasih, Allah kan maha penyayang, Allah kan maha pemaaf. Ya ghafu, ya afu, ya tawab, ya rahim, ya rahman, ya wadud. Tapi kita lupa Allah juga ada sifat Allah yang maha mengazab. Bila Allah mengazab hambanya, Allah tak campur dengan sifat kasih sayang. Kita ni bercampur kalau nak marah-marah anak pun sayang. Sayang-sayang pun marah kat suami tu. Ha faham? Contohlah kan. Kita takkan sempurna, takkan perfect 100%. Allah bila marah 100%. Bila sayang 100%. Bila ampun 100% macam kita tak buat dosa tu. Subhanallah. Ha. Jadi bila kita kenal Allah akan lahir rasa takut kepada Allah dan maksud takut pada Allah makin dekat bukan makin jauh. Takut pada makhluk makin jauh. Takut pada hantu buka lampu, betul tak? Terang satu rumah dia duduk situ je. Sebab nampak kat dapur gelap, terbayang ha contohlah. Tapi membawa maksud takut kepada Allah makin dekat hubungan kita dengan Allah. Makin banyak kita baca al-Quran, makin banyak sebab ada orang tak faham takut pada Allah ni macam mana. Saya dulu selalu sebut contoh pada anak-anak kan. Saya ada anak enam orang, kecil-kecil. Tapi kita latih perasaan takut kepada Allah. Contoh. Kita sebut kan. Takut pada Allah. Jangan buat macam ni. Takut pada Allah. Satu hari anak saya tanya, Umi, Allah itu monster ke? Rasa ke? Sebab apa? Fahaman kita takut ni benda yang menakutkan. Faham tak? Tak. Tak. Habis tu Umi kata semayang takut pada Allah. Semayang maksud takut pada Allah makin dekat kita dengan Allah. Bila kita semayang kita dekat dengan Allah. Kalau mati masuk syurga. Maksudnya kita tanam akidah. Yang kedua ibu-ibu sekalian tanam perkataan akidah malu. Malu pada Allah. Kalau kita selalu sebut malu orang tengok. Malu jiran tengok. Malu kat cikgu-cikgu. Satu hari besok dia tak duduk depan mata kita. Kawan-kawan tak ada, jiran-jiran tak ada, dia duduk overseas seorang-seorang. Kita latih malu pada orang, dia tak malu buat maksiat di sana. Dia tak malu nak buka aurat dekat sana. Sebab kita tanam malu pada ma manusia. Selalu kita ulang pada budak-budak kanak-kanak nak tanam akidah. Nampak je benda tu simple tapi dia boleh bagi kesan yang dalam. Malu Allah tengok. Ni kenapa pakai macam ni? Malulah Allah tengok. Ni minum berdiri. Malulah Allah tengok. Malaikat tengok. Sampai satu ketika dia duduk di mana-mana tempat pun walaupun ketika itu di situ tak ada orang yang kenal dia. Dia merasa Allah melihat. Dia rasa malu pada malaikat kiri kanan. Sebab benda ni nampak remeh tapi latihan menanam akidah. Keyakinan bahawa ada malaikat dan Allah sentiasa melihat. Sebab itu ciri yang pertama, ciri orang yang bertakwa al-khauf bil jalil ia adalah satu benda yang sangat luas. Yang kedua al-amalu bit tanzil, beramal mesti dengan dua wahyu tu. Yang pertama al-Quran, yang kedua sunnah. Yang ketiga ar-ridha bil qalil, iaitu redha dengan yang sedikit. Redha dengan banyak memang senang, tapi redha dengan yang sedikit itu sangat payah kalau kita mampu itu ciri-ciri orang yang bertakwa. Kemudian yang keempat, Sayyidina Ali sebut ciri orang yang bertakwa iaitu istiadad biyaumir rahil. Iaitu membuat persiapan untuk hari kiamat. Apa persiapan kita untuk hari kiamat? Ini ha, ni soalan terakhir ni nak tutup dah ni. Okey, persiapan untuk hari raya apa dia? Duit raya kena pergi tukar. Okey, lepas tu? Baju raya, lepas tu biskut raya. Lepas tu, Nak masak semua tu Okey, kalau tak ada semua tu boleh raya tak? Boleh tak ya. raya kan? Nama pun persiapan dunia Betul kan? Dan persiapan dunia ini Kalau kita tak buat Ia akan bagi kesan apa? Macam tak syok raya tu ya? Betul tak? Ha, rasa macam tak sempurna raya tu Bila ditanya apakah persiapan untuk hadapi hari kiamat boleh tak bagi tahu tiga Apa persiapan kita buat Kan tadi tanya persiapan raya laju je boleh jawab kan Persiapan nak berlaku Nak menghadapi kematian lah Apa persiapan kita buat untuk menghadapi kematian Okey, itu umum Buat amal soleh Itu umum ada tak satu amalan yang mana kita buat, kita rasa insya-Allah kalau mati pun ready. Memang tak ready. Kalau tanya bersedia sampai bila tak bersedia sampai mati ni. Ha. Kalau pasal raya bang semua dah lengkap. Ah ha, yang tu memang. Tapi pasal mati sampai mati pun tak bersedia. Tapi tetap akan mati maka lebih baik bersedia. Saya nak tutup dengan satu je saya apa yang kita boleh pegang? Kalau kita mati insya Allah dengan amalan ni, kita rasa tenang lah. Taklah takut sangat nak mati. Sudah apa dia? Tiba-tiba tak ada. Jadi jangan mati lagi lah. Ha. Memang takut sungguh lah nak mati. Ustazah takut tak mati tanya. Memang takut. Tetapi bila buat beberapa amalan ini, kita rasa kurang sikit untuk ketakutan untuk mati. Bukan tak takut. Antaranya apa? Okey, ada yang sebut sedekah. Banyaklah amalannya kan. Antaranya yang selalu masyur disebut kalau kaitkan dengan mati, betul tak? Kaitkan dengan kubur iaitu beramal dengan baca surah Al-Muq sebelum tidur istiqamah. Bukannya jarang-jarang istiqamah. Apa yang saya nak sampaikan nak bagi kita faham. Pasal mati husnul khatimah, ibsra. Pasal takwa, ibsra. Semua tu Allah bagi proses. Proses. Kita kata kita nak buat persiapan untuk mati, persiapan untuk alam kubur, persiapan bebas daripada azab kubur. Apa proses yang, yang buat? Kalau kita boleh jawab, insya Allah saya tak tinggal surah Al-Muq. Subhanallah, kuat-kuatnya kurang kita ada satu jawapan yang solid. Sebab kita tahu surah Al-Mu itu akan menjadi cahaya di alam kubur dan dia akan jadi hujah bagi kita. Bila ditanya soalan man rabbuka man dinuka madinuka man ma kita buka man nabiyuka man nabiyuka siapa yang akan jawab surah al akan jawab al-Quran akan jawab bagi pihak kita dan kalau kita betul beriman dengan hadis nabi ni kita tak akan mampu tidur melainkan mesti baca al dulu penat ke ngantuk ke kuih raya berbakul-bakul ke rumah ber, ber banyak mana pun kita pergi time nak tidur je takkan tinggal al -Mu. Sebab kita juga nak dunia, kita juga nak akhirat. Subhanallah. Orang yang boleh jawab empat soalan ni terlepaslah dia. Masya Allah. Sebab itu bila kita cakap bab syurga, syurga itu jelas. Jalan ke syurga pun jelas. Kita cakap bab takwa, cakap bab iman. Semua Allah bagi guideline. Kamu nak jadi orang bertakwa sekian, nak jadi orang yang beriman sekian. Dan kalau betul kita beriman bahawa surah Al-Mu'i itu mulai menjadi pendinding kita daripada azab kubur, kita akan jadi orang yang takkan tinggalkan surah Al-Mu Tapi kalau sehingga hari ini Malam tadi pun tak baca Sebelum ni pun tak istiqomah Maksudnya kita bukan orang yang beriman Faham tak? Apa maksud iman? Yang disebutkan tadi Iman itu sebut pada lidah Ya saya percaya Wa Walakin ma wakira fi qalbi amalu Dibuktikan dengan perbuatan bila kita dah mampu isi koma tak tinggal 30 hari Itu barulah memasuk kita ni orang yang betul-betul percaya dan beriman Sebab dia kita mampu beramal insya Allah. Mudah-mudahan mendapat manfaat daripada perkongsian pada tengah hari ini Saya mohon maaf segala salah silap dan kekurangan Mudah-mudahan kita semua di sini Ahli keluarga kita, ibu bapa kita, nenek moyang kita Semualah sahabat-sahabat kita Allahumma ja'alna min ahli jannah bi ghairi hisab, bi ghairi azab wa la taja'alna min ahli nar Ya Allah, golongkanlah kami di kalangan penghuni syurga-Mu Ya Allah, yang masuk ke syurga-Mu Ya Allah, tanpa dihisab, tanpa di azab dan janganlah engkau golongkan kami pisahkan kami dengan jurang api neraka-Mu Ya Allah, Allahumma bariklana fi Ramadan, Ya Allah berkatilah kami di bulan Ramadan ini وبلغنا ليلة القدر ليلة القدر يا الله ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وقنا عذاب القبر وقنا عذاب المحشر وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين أمين يا رب العالمين تقبل الله منكم سكيان وبلاطفي والهداية السلام عليكم ورحمة الله وبركاته